Sila Kuala Kedah Terima kasih eh, Tan Sri yang dipertua Saya juga ingin turut uh, bahas dalam uh, Akta uh, Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan 2011 Yang pertamanya ialah tentang uh, Perkataan adjudikasi Ataupun pertimbangan Yang sepatutnya pihak Kementerian boleh menggunakan bahasa Yang agak lebih mudah Untuk difahami berbanding dengan adjudikasi. Jadi sama ada akta pembayaran dan pertimbangan ataupun timang tara industri pembinaan 2011 atau sebagainya. Dan saya uh, merasai bahawa uh, akta ini wujud ekoran eh, daripada banyak isu-isu dalam industri pembinaan negara yang uh, melibatkan kos yang melibatkan salah urus tender dan uh, mungkin uh, uh, sistem Subkon yang uh, agak begitu meluas yang menyebabkan uh, berlaku penyelewengan penyelewengan dalam pembayaran dan uh, kos projek itu tersendiri oleh sebab itulah kalau kita teliti dalam industri uh, pembinaan negara terlalu banyak kos-kos uh, tambahan yang terpaksa ditanggung oleh pihak kerajaan pusat ataupun kerajaan negeri dan sebahagiannya adalah kerana kesilapan kita dalam Uh, dalam konteks uh, uh, memberikan tender-tender kepada kontraktor-kontraktor uh, yang tidak mempunyai kelayakan dan akhirnya kita dapati isu uh, seperti siling makmal komputer yang runtuh istana negara yang melibatkan tambahan hampir 100% kos uh, kenaikannya yang uh, agak luar biasa stadium di Terengganu juga runtuh keretakan di bangunan runtuh siling mahkamah, komplek mahkamah Jalan Duta yang berharga 250 juta di jambat MRR2 juga retak keretakan di bangunan matrik dan banyak lagi isu-isu dalam uh, industri pembinaan negara ini yang menyebabkan terpaksa uh, menampung kos yang lebih tinggi selain daripada itu uh, oleh kerana setengah-setengah uh, uh, projek itu melibatkan tambahan masa yang juga melibatkan tambahan kos. Saya mengambil contoh a iaitu Keramat Mall. Pasar basah yang melibatkan tambahan sebanyak 15 juta ringgit. Dan kos ni telah mencecah sehingga 56 juta ringgit yang menjadikan Keramat Mall ni sebagai pasar basah termahal di negara. Yang akhirnya melibatkan tambahan masa sehingga 10 tahun. Barulah Keramat Mall ini disiapkan. Ini sebahagian daripada contoh-contoh beberapa projek yang melibatkan kos kerajaan, tambahan kos dan sebagainya. Dan hari ini juga di dalam dewan kita dibentangkan di atas meja ahli parlimen rang undang-undang untuk akta pembekalan tambahan 2011 dan juga 2012 yang melibatkan 10 bilion lebih. Ini juga sebahagian daripada kos-kos projek-projek yang terpaksa ditanggung oleh uh, kerajaan akibat daripada uh, kesilapan dalam perancangan tender dan sebagainya. Jadi inilah di antara perkara-perkara yang perlu diteliti yang yang kalau dibuat secara lebih uh, uh, berkualiti dan dibuat secara lebih berhemah, saya pasti bahawa kos-kos ini dapat dikurangkan terutamanya berkaitan dengan soal kualiti, ke kemampuan kontraktor dan sebagainya. Uh, Tuan Yang Dipertua, saya ingin uh, menyentuh berkaitan dengan soal kos uh, juga. Kadang-kadang uh, uh, di antara perkara yang menjadi intipati daripada pembayaran kos ini ialah kos uh, pekerja. Uh, sebab uh, uh, akhir sekali uh, yang yang akan mendapat nyakmat ini ialah rakyat jadi rakyat sama ada uh, yang terlibat dalam industri pembinaan mereka lah yang akan mengusahakan ataupun melaksanakan tanggungjawab uh, pembinaan secara lebih berhemah. Uh, Kadang-kadang oleh kerana kebajikan pekerja-pekerja uh, ini diabaikan oleh setengah-setengah uh, kontraktor ataupun uh, subkon yang mereka ni mendapat bayaran lewat daripada main kon ataupun mendapat bayaran lewat daripada kerajaan. Dan yang akhirnya ialah yang akan uh, terjejahnya ialah pekerja-pekerja yang terlibat dalam industri pembinaan tersebut ya, Ini perkara yang saya rasa sekiranya uh, akta ini diwujudkan boleh membantu menyelesaikan masalah di kalangan pekerja Selain daripada itu, uh, uh, isu berkaitan dengan soal kontraktor yang tidak berkualiti, yang tidak ada pengalaman Yang runding terus seperti di mana disebut oleh rakan-rakan ahli parlimen tadi juga perlu di, diambil kira sebab yang uh, uh, yang saya ingin sebutkan ini kerana terlalu banyak isu-isu berkaitan dengan runding terus kontraktor ini yang berlaku dalam negara kita. Itu uh, perkara rundingan terus tetapi ada lagi isu berkaitan dengan soal uh, seperti mana disebut oleh sahabat saya daripada Sungai Petani tadi. Soal uh, tidak ada koordinasi antara PBT dengan dengan uh, dengan uh, uh, pihak yang mengeluarkan tender projek uh, Khususnya dalam negeri-negeri pakatan rakyat Di Pulau Pinang, di Kedah, di Selangor Yang oleh kerana dana ini dana kerajaan persekutuan Jadi dia laksanakan projek tanpa mendapat kebenaran daripada pihak PBT Saya mengambil satu contoh JT LKIM di Tanjung Karang Yang dikeluarkan kerajaan persekutuan melalui kementerian pertanian dan industri asas petani Tidak mendapat kebenaran daripada pihak PBT dan ini di antara perkara-perkara yang yang sepatutnya dilihat secara lebih uh, lebih terperinci oleh pihak-pihak um, yang mengeluarkan tender supaya keseluruhan uh, projek tersebut tidak melibatkan kos yang tinggi. Dan akhir sekali uh, tuan Di-Pertua, saya merasai uh, isu rasuah dalam industri pembinaan negara ini perlu diteliti sebab dia melibatkan soal kos isu rasuah dalam industri uh, pembinaan ini sangat-sangat signifikan kerana dia melibatkan kos dan oleh kerana unsur-unsur rasuah ini gagal di bendung dan meningkatkan kos-kos peningkatan pembinaan itu uh, uh, sehingga melebihi daripada 50% 30% uh, akhir kerana, kerana dealing orang dalam uh, dan terpaksa kontraktor-kontraktor bila kita bagi alasan kenapakah harga tender ni terlalu tinggi kerana nak membela orang dalam istilahnya. Ha nak memudahkan urusan. Termasuk juga urusan pembayaran. Hmm. Dia dia dia, dia Ha dipanggil wang pelincir. Ha dia, dia dia digunakan untuk memudahkan. Sehingga di peringkat kementerian. Sehingga di peringkat kementerian. Bermakna terpaksa uh, uh, menggunakan kos tambahan semata-mata kerana untuk nak memelihara orang-orang yang terlibat dalam menganugerahkan tender ni. Oleh sebab itulah maka indeks rasuah negara merudum dengan begitu dahsyat sekali kerana melibatkan kos-kos uh, tender dalam projek-projek tertentu. Jadi sekala-sekala itu saya mohon penjelasan kepada menteri.